Kerajaan mempunyai wang bagi melaksanakan bajet 2023. Malah tegas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, pembentangan pada 7 Oktober lalu dengan peruntukan terbesar juga membuktikan dakwaan pihak tertentu tidak benar. Bajet apabila kita umumkan di dalam parlimen, kita telah pun mempunyai duit untuk melaksanakan setiap yang kita janjikan. Beza dia. Kita dah ada duit. Cuma belum lulus lagi. Itu beza. Jadi boleh kabur ke orang-orang kat luar sana? Kalau nak bajet yang cantik seperti itu dilaksanakan, undilah kita. Baru kita boleh bentangkan semula dan luluskan bajet. Bajet tersebut katanya dibuat mencakupi semua lapisan masyarakat, menyasarkan manfaat kepada akar umbi dan bukannya hanya taikun seperti dakwaan sesetengah pihak.